Salam sejahtera semua, selamat datang ke channel Fearless Lifestyle. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Hari ini satu pendedahan saya lihat di dalam satu maklumat yang saya terima. Bagi saya ini pasti satu pendedahan membuat Muhyiddin Yassin dan Hadi Awang sebagai kepimpinan terbesar Perikatan Nasional dan terutamanya kepada Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang. Disahkan dalam sebuah artikel dari Harapan Daily yang telah mendedahkan 11 penipuan daripada PN PAS. Adakah 11 penipuan ini yang dinyatakan di sini adalah memang 11 penipuan yang benar? Nah, saudara-saudara yang amat dihormati, perkongsian daripada Harapan Daily, 11 penipuan Perikatan Nasional PAS dalam kempen bertahan syariah. Rasanya kalau perkara ini dapat disahkan, Hadi Awang sebagai Presiden PAS kena bertanggung jawab untuk menjawab 11 penipuan ini kalau perkara ini benar. Yang pertama, PAS tipu jika Nik Elin menang, orang Islam boleh langgar 20 kesalahan jenayah syariah tanpa dihukum. Kesalahan-kesalahan itu dalam undang-undang sivil dan bertindih. Sebahagian hukumannya jauh lebih berat berganda-ganda. Tapi hukuman khas berkait orang Islam seperti minum arak dalam undang-undang syariah masih berjalan. Manakala yang kedua pula, PAS tipu kes Nik Elin mencabar mahkamah syariah. Yang ketiga, PAS tipu jika Nik Elin menang, mahkamah syariah akan terkubur. Yang keempat pula, PAS tipu undang-undang syariah dicabar bila kuasa politik orang Islam lemah. Yang kelima, PAS tipu kes ini mencabar syariat padahal itu immunity. Orang Islam wajib jihad melawan. Keenam pula, PAS tipu kalau Nik Elin menang, inilah pengakhiran undang-undang syariah negeri. Yang ketujuh pula, PAS tipu kerajaan Madani lambat bertindak tubuh jawatan kuasa. Jawatan kuasa yang dibentuk perlu perkenaan Majlis Raja-Raja yang baru bersidang Oktober 2023. Kes ini berlaku zaman PN PAS Iki Putra 2021, tetapi PAS tidak tubuhkan jawatan kuasa pun. Yang ke-8, PAS tipu kes Nik Elin 2022 file petition masa Parlimen dah bubar. PN PAS tidak sempat buat apa-apa. Menteri PAS tak tahu pun kes Iki Putra 2021. Yang ke-9, PAS tipu kerajaan Madani tidak bertindak pun halang Nik Elin. Dulu PAS pun tidak bertindak halang Iki Putra dan halang Nik Elin sebab kerajaan tidak boleh campur tangan hal mahkamah doktrin pengasingan kuasa. Tapi kerajaan Madani melalui MAIWP terlibat sebagai amicus curiae turut berhujah membantu mahkamah. Yang ke-10, kedua terakhir, PAS sebenarnya jago pertahan mahkamah syariah. Semasa undang-undang syariah dan mahkamah syariah dibangunkan, PAS masih anggap perlembagaan penjajah dan peraturan jahiliyah dan kafir. Namun PM10 sudah terlibat jauh lebih awal, bantu memperkasa mahkamah syariah sejak 1988, pindah 121 dalam kurungan 1E perlembagaan. Yang terakhir pula, PAS tipu, keadilan Islam akan terhapus. Satu kesalahan yang sama oleh orang Islam, dua hukuman berlainan, satu ringan syariah dan satu berat sivil. Dan Muslim hanya dihukum di mahkamah sivil dengan hukuman lebih berat. Sebab itu proses harmonikan syariah dan sivil perlu dibuat berterusan untuk penambahbaikan dan mencapai keadilan. Apa komen anda? Kalau benar 11 penipuan ini memang dilakukan oleh PAS,
pasti Hadi Awang sebagai presiden PAS kantoi lagi. Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Pilihan raya kecil Kemaman pada 2 Desember menjadi perhatian ramai orang. Saudara-saudara, mungkin ada yang di luar sana tidak mengetahui kenapa berlakunya PRK Kemaman. Sedangkan pada pilihan raya umum ke-15 yang lalu mengesahkan kemenangan bagi calon daripada Perikatan Nasional PAS. Tapi malang sekali, kerusi ataupun kemenangan bagi calon PAS itu telah ditarik balik. Susulan kemenangan itu melibatkan unsur-unsur rasuah. Diputuskan oleh mahkamah sendiri, akhirnya kemenangan itu dibatalkan. PAS hilang lagi satu kerusi. Nah, pilihan raya kecil Kemaman diadakan pada 2 Desember menyaksikan pertembungan dua penjuru, satu lawan satu di antara calon Barisan Nasional Raja Muhammad Afandi dan juga calon daripada PAS Perikatan Nasional tidak lain dan tidak bukan MB Terengganu yaitu Ahmad Samsuri Mokhtar. Nah, adakah di sini kemenangan akan berpihak kepada calon Barisan Nasional ataupun kemenangan akan berpihak kepada Perikatan Nasional? Saudara-saudara yang amat dihormati, kalau sudah disahkan oleh mahkamah sebelum ini, kerusi yang dimenangi oleh calon PAS itu terlibat rasuah. Kita harap tidaklah pisang berbuah dua kali. Kita harap pada pilihan raya kecil Kemaman pada kali ini akan mendapatkan satu keputusan yang telus. Nah, tuan-tuan dan puan, siapapun juga yang menonton video ini, menurut Anda siapakah yang akan menang pada PRK Kemaman? Anda boleh komen di bawah, Anda bebas untuk komen di bawah siapa calon yang Anda rasa menang. Anda boleh komen calon Barisan Nasional akan menang di Kemaman ataupun calon PAS yang akan menang di Kemaman. Nah, baru-baru ini kenyataan daripada Presiden Amanah merangkap Menteri Pertanian yaitu Muhammad Sabu ataupun Mat Sabu. Di dalam satu artikel, beliau berkata, Kemaman perlu berani berubah. Presiden Amanah Datuk Seri Muhammad Sabu menggesa pengundi Kemaman agar mereka berani berubah dalam pilihan raya kecil Kemaman. Pengundi di Kemaman perlu berani untuk melakukan perubahan dengan memberikan kemenangan kepada calon Barisan Nasional, kata beliau dalam ceramah bersama BN di Paya Berenjut Kemaman. Wow, sokongan yang padu daripada Presiden Amanah dari Pakatan Harapan terhadap rakan sekutu di dalam Kerajaan Perpaduan, yaitu Barisan Nasional. Presiden Amanah sendiri menggesa agar perubahan, agar pengundi berani menerima perubahan, perlu berani berubah dengan memilih calon Barisan Nasional. Muhammad yang juga Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan berkata, persepsi pembangkang bahwa Islam terancam juga telah terbukti omong kosong. Sebelum ini, orang Melayu telah ditakutkan dengan persepsi Islam terancam. Kini, hampir setahun Kerajaan Perpaduan mentadbir, seluruh rakyat mendapat pembelaan baik Melayu, Cina dan India. Kita mampu memperbaiki negara Malaysia ke arah yang lebih baik. Oleh itu, saya menyeru kita semua bekerja keras untuk memenangkan calon dari Barisan Nasional, General dalam kurungan B, Tan Sri Raja Muhammad Afandi, Raja Muhammad Nor pada PRK Kemaman 2 Desember, kata Mat Sabu. PRK menyaksikan pertandingan 1-1 antara Raja Muhammad Afandi dan calon PAS, Menteri Besar Terengganu Datuk Seri Ahmad Samsuri Mokhtar. Ia diadakan susulan keputusan mahkamah pilihan raya Terengganu membatalkan kemenangan pemenangnya C alias Omar dari PAS. Tonton dan puan, Anda rasa siapa yang menang? Anda boleh komen di bawah. Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.